Markah. Ya, mula-mula cikgu pun tak percaya juga. Banyak kali cikgu periksa memang dapat markah penuh. Tanya hanya untuk awak, Nobita. Ya. Selama ni saya ingat benda ni saya tak ada apa nak buat. Nampak ni kebolehan sebenar saya dah mula keluar. Saya nak tunjuk pada semua orang. Bagi saya tak ada lain selain telur ikan. Saya pula tak elok kalau saya cakap dengan penuh keyakinan. Masa macam ni, baik saya cakap dengan cara bersahaja aja. Baru saya teringat, awak makan sayur lepas makan telur ikan. Rasa saya tu tentu teruk kan? Ya, pelik. Betul-betul pelik. Kenapa agaknya ya? Makan nasi tak ada pelik. Ada kata jawapan dekat jalan ni lah. Siapa punya ya? Awak makan penuh lah. Kalau markah penuh, memang bukan awak punya lah, Nobita. Betul tu. Tulis kat sini Nobita nama dia. Kalau macam tu memang taklah dia akan tulis markah penuh. Awak silap pandang katnya tu, Nobita. Dah lah, jom balik. Saya suka. Ini, kalau saya cakap yang saya dapat markah penuh, awak percaya tak? Awak ni Nobita, harga diri seseorang manusia tu tak ditentukan oleh markah ujian dia semata-mata. Apa salahnya kalau dapat markah kosong pun? Jangan patah semangat ya. Usaha lagi lain kali. Mama. Dadah. Jangan ganggulah Mak tengah pening kepala ni. Tak naklah Mak tengok kertas ujian kamu tu. Doraemon. Tengoklah ni. Tengok, markah penuh. Awak dah pandai meniru pula ya. Kenapa ni? Kenapa? Tadi. Maafkan saya tengah sibuk tadi. Saya tak sengaja. Nak kata kebetulan pun betul jugalah kan. Bukannya tak mustahil lah awak kebetulan boleh dapat 100 markah kali ini kan, Nobita? Tak apalah Doraemon. Silap saya juga dapat markah penuh kali ini. Tak payah belajar. Dapat markah kosong balik baru orang suka. Tak sangka sakit betul hati dia. Ini kena buat sesuatu ni. Apa ya? PR! Tugas saya adalah memberitahu semua orang mengenai semua perkara, membuatkan mereka percayanya dan memberikan reaksi yang diharapkan daripadanya. Saya tahulah, sebab itulah saya keluarkan awak. Saya nak awak bagi tahu semua orang yang Nobita mendapat markah penuh dan buatkan mereka semua rasa terharu. Rasa terharu setakat mana? Sangat, agak, biasa, berlebih. 4 jenis ini boleh saya hasilkan. Awak buat yang berlebih. Mula-mula tolong buatkan Mama terharu dulu. Baiklah, saya faham. Manusia akan percaya dengan segera apa yang tertulis dalam akhbar ataupun yang dikatakan di berita. Saya akan buat pembaca berita menyebutnya dengan gunakan syarat berlebih. Awak tolong ya. Dan berita seterusnya. Nobita telah mendapat markah penuh. Markah penuh? Kita telah dapat mendengar suara sorakan dari seluruh pelosok dunia. Betul ke berita ni? Ini berita betul. Ini bukan mimpi je kan? Nobita boleh dapat markah penuh. Tolong teruskan macam tu ya. Serahkan pada saya. Kucing-kucing tu tunggu saya lagi ke? Hei, awak ada dengar berita tadi? Dia cakap Nobita dapat markah penuh. Takkanlah Nobita boleh dapat markah penuh. Tapi kan setakat markah penuh tu sudah banyak kali dapat dah. Kalau awak yang dapat tu, tak apalah kan? Betul tu. Kalau Nobita yang dapat memang jadi berita lah. Yelah. Setakat ini saja, tak cukup lagi untuk berlebih. Kalau saya buat orang kenamaan bercakap mengenainya, kesannya pasti akan lebih besar. Hafiz sepandai, ke mana hala tuju situasi antarabangsa lepas ni ya? Nobita telah mendapat markah penuh dalam ujiannya. Ini sememangnya adalah satu perkara penting yang berlaku. Nobita! Dia mencapai sesuatu yang mustahil dan telah berjaya melepasinya. Ini boleh dikatakan setara dengan penemuan Amerika oleh Columbus. Mama tengok TV tak? Apa nak balik? Ini Nobita dapat markah penuh. Baguslah begitu. Dia nak berjaya. Bila dah cukup ramai orang yang berkata mengenainya, dia akan terus tersebar biarpun tanpa berbuat apa-apa. Tapi ini sebagai servis, isyarat berlebih peringkat tertinggi.
kini berada di hadapan sekolah Nobita. Boleh tak awak ceritakan pada kami dari perasaan seorang rakan Nobita tu bagaimana budaknya? Boleh. Dah lama saya agak. Satu hari nanti Nobita akan jadi terkenal macam ni lah. Nobita tu seorang yang suka berusaha keras orangnya. Nobita tu adalah sahabat sejati saya. Bagus. Apa yang bising-bising sangat tu? Maaf. Miau. Pakcik. Boleh pakai kata. Boleh. Macam mana saya? Boleh. Saya harap tuan dan puan boleh turut serta dalam rancangan khas untuk Nobita yang akan kami adakan nanti. Macam mana, boleh tak? Boleh. Jangan malu-malu. Boleh. Pada jiran-jiran semua boleh berikan ucapan tahniah kepada Nobita yang berjaya melakukan sesuatu yang mustahil. Saya harap semua orang dapat berikan kerjasama, ya. Mama, ada snack tak? Dia mencuba sesuatu yang mustahil dan Mama? melepasinya. Ini boleh Mama, dikatakan setara keluar dengan ke? penemuan Amerika oleh Columbus ataupun TV pun dibiarkan terbuka. Kenapa ni? Salam sejahtera. Sekarang kami akan siarkan sidang akhbar tergempar oleh Perdana Menteri. Apa dia sedang tergempar? Baru sebentar tadi, kami telah mengadakan mesyuarat parlimen dan kami telah putuskan dengan persetujuan seluruh ahli dewan untuk menjadikan hari ini sebagai Hari Nobita sempena menyambut Nobita mendapat markah penuh. Apa dia sebagai Hari Nobita? Hari ini boleh dikatakan hari bersejarah lagi berharga, hari yang memberikan harapan pada seluruh masyarakat di negara ini. Begitulah gembiranya Hari Nobita mendapat markah penuh. Apa yang jadi teruk? Saya serahkan dekat PR, dia buat berlebih-lebih pula. Ya, tu pun tak apa pula, Tahniah Nobita, tahniah. Nobita, tahniah buat awak. Apa dah jadi ni? Apa dah jadi ni, Doraemon? Cakaplah. Saya cuma nak semua orang tahu yang awak dah dapat markah penuh saja. Tolong hentikan, saya malu tahu tak? Nobita, Nobita, awak hebat lah. Tahniah Nobita. Mana dia ni? Hei, awak ni dah melampau. Melampau. Maksud awak apa? Apa-apa pun hentikan semua ni dulu. Buat supaya semua ni jadi asal semula. Baiklah, kalau itu yang awak inginkan, saya akan gunakannya. Kenapa kita boleh ada kat sini? Entahlah. Entah. Kenapa pula ada program khas Nobita ni? Kenapa kita boleh beramai-ramai ni? Apa yang saya ikut kat sini? Kenapa kita dekat rumah Nobita, ya? Saya pun tak faham lah. Jomlah kita balik. Teruk saya dia buatnya lah. Maafkan saya langsung tak tahu boleh sampai macam tu. Punyalah hebat kesampian ni. Yalah, saya tak patut dapat markah penuh lah, Doraemon. Nobita, turun makan. Nobita? Apalah kamu ni? Dah tidurlah pula. Kamu ni Nobita, sorokkan kertas ujian kamu di sini pula ya? Makan penuh! Kenapa, Mama? Ini Nobita. Makan penuh. Kenapa, ya? Betul ke? Nobita! Kamu pandailah. Gembira betul Mama hari ni. Yahoo! Mama nak bingkaikan makan ni dah gantung kan ya? Tak
Mama! Belon udara panas mini. Ha? Itu kopak udara? Tak adalah pelik mana. Dia datang ke sini lah. Betul datang ke sini lah. Betul datang sini. Habis tu kenapa? Dia nak masuk sini. Mustahil. Alat kawalan jauh rupanya, ya? Siapa yang terbangkan benda ni, ya? Macam mana Nobita? Awak terperanjat kan? Ya, hebat kan? Saudara saya yang tolong saya buatkan. Ha? Kadang-kadang main ni seronok juga. Nobita bukannya ada. Iyalah kan? Salah, jom kita pergi. Jom. Tentulah boleh, kan? Dapat alat kawalan jauh macam Sunyu punya tu seronok juga. Oh, awak ni memang faham saya lah. Awak ni tak berubah langsung lah. Apa saja yang orang ada semuanya awak nak. Buruk betul perangai tu. Memang betul lah apa yang awak kata tu. Saya jadi malu. Tak dapat nak cakap apa-apa lagi. Nampaknya jujur pula awak kali ni. Tapi kan yang tadi tu hal lain lah. Saya tetap nak benda tu juga. Nak juga. Awak ni kan apa orang cakap langsung tak nak dengar. Dah agak jadi macam ni, saya dah pun pesan barang. Tapi ini bukan kapal udara, tahu tak? Maaflah, lambat. Kamu ada bawa tak barang yang abang pesan tu? Saya bawa lah. Tapi nanti guna baik-baik ya. Pastikan jangan bagi dia kotor ataupun rosak. Dah tentulah. Belon udara panas mini. Boleh kembangkan belonnya dengan lilin. Dah terang. Janganlah. Jadi macam mana kita nak kawal dia ni? Dia tak boleh dikawal. Bergantung pada angin lah. Macam tu pula ke? Alah, kalau dia tak boleh dikawal pun tak bermakna dia tak boleh bergerak. Mesin pembentuk arus udara jet dan titik pendaratan. Awak tanda titik pendaratan dekat tempat yang awak nak mendarat. Awak ke sana guna arus udara jet. Ayolah, kalau kita tengok pula dengan monitor ni, tentunya ia lagi seronok. Baiklah, saya balik dulu ya. Faham tak? Pastikan abang jangan kotorkan atau rosakkannya ya. Pasti tak apa-apa. Kamu janganlah risau. Ya, betul tu. Baiklah, nanti saya datang ambil balik ya. Oh ya, kita akan guna belon udara ni untuk rentasi lautan Pasifik. Dah fikir benda mengarut lah tu. Nobita, Shizuka telefon kamu ni. Ya, kalau macam tu tak apalah, saya ada. Betul ke? Jadi betul lah jatuh dekat rumah awak rupanya. Croissant tu saya dapat dari mama saya. Nasib baiklah jumpa balik. Ya, nasib baik lagi. Kalau macam tu biar saya hantarkan pada awak ya. Susahkan awak je. Tak apa. Awak tunggu ya. Shizuka. Nobita, maaflah saya susahkan awak. Inilah dia. Letakkanlah dalam bilik awak. Buka tingkap nanti ya. Nah. Awak tunggu di bilik awak ya. Jumpa lagi. Mana pula croissantnya? Ke bilik Shizuka sekarang. Suis penghasil arus udara mula. Nampaknya dia dah ikut arus udara tu lah. Pastikan awak sampai ke sana ya. Kalau awak bagi je dekat Shizuka masa awak pergi rumah dia tadi kan lagi senang. Tapi saya ni nak hantar guna belon udara panas tu lah. Tak apa ke macam tu. Bruce penting awak tahu.
Entah kenapa saya jadi risau pula sekarang ni. Mari kita tengok dekat monitor TV tu sekarang. Nampaknya dia dah selamat sampai lah. Dapat berehat macam ni memang selesa kan? Rasa tenang, hati pun seronok jadinya. Tapi si Zuka sudah tunggu awak di rumah dia kan? Kan lagi baik kalau awak cepat-cepat hantar pada dia. Oh ya, baik kita cuba rendahkan altitude dia. Mungkin akan sampai cepat. Oi, kalau rendah sangat nanti tersangkut kat pokok. Tak ada apa-apa. Semua orang terkejut lah. Ini bukan untuk seronok-seronok. Kalau rosak nanti tentu Dorami marah. Oh? Sunio, cuba awak tengok tu. Ada apa pula, Giant? Ini tentu kerja Nobita. Dia minta Doraemon keluarkan mainan untuk dia. Jadi betul lah apa yang saya dah agak dari tadi. Dia tu tak pernah berubah juga, kan? Mari kita tangkap aja benda tu. Giant, awak bawa kan joran tu? Ini dia. Kenapa tak dapat apa-apa? Kemalangan ke? Jangan-jangan belon udara panas sudah hadapi masalah. Ada telefon dari si Zuka lah. Kita nak buat. Abang panggil. Nobita, konsa saya tu tak sampai lagi lah. Sekejap lagi mungkin dia sampai lah. Tunggu saja ya. Belon udara panas sudah hilang ke? Maaflah. Doraemon, tolonglah saya. Nobita, apa yang berlaku ni? Dorami, sebenarnya... Nampak macam mana lagi? Tingkap mana dia? Mana dia belon udara panas saya agaknya ya? Itu pun dia. Gelapnya ada kat mana pun tak tahu. Kalau macam tu macam mana nak ambil balik? Jangan menyerah kalah. Kita akan cari dia sampai dapat. Lampu pengecil. Baguslah kerongsang tu ada kat sini. Tak ada rosak pun. Cuma lilin saja terpadam lah. Tentu mereka takkan tahu yang kita suruhkan benda tu dalam paip ni, kan, Giant? Menyalalah. Wah, benda keluar lah. Ini semua kerja Jaya dan Sunio rupanya. Mari kita naik ke atas sana cepat. Jangan harap dapat lepas. Kalau dah macam tu, kita guna cara lain pula. Sunio, awak kacau mereka sampai jatuh. Serahkan pada saya. Bagus, kita dah masuk dalam arus udara. Baguslah kan? Mari kita ke rumah si Zuka. Mari. Wah, kapal udara Sunio kejar kita. Dia nak tangkap belok udara pada yang kita naik ni lah. Saya patah penyampangan lah. Serang! Sekarang cepat, serang! Kita nak jatuh ni macam mana ni? Kita kena bertahan. Rosaklah dia nanti. Jangan serang. Sunio, serang mereka lagi. Ya, baiklah, Giant. Nak ambil ni. Si Zuka! Saya takkan mata mereka. Dorami, posisi marah. Meriam angin. Dorami, biar saya yang tembak mereka. Sunio, buat mereka sampai jatuh. Baiklah, Giant. Selamat tinggal, Nobita. Apa ni? Aduh. Apa ni? Macam mana kita boleh jatuh dalam tong sampah? Tapi bagus juga tak ada siapa yang tercedera.
juga. Kerusang awak saya dah bawa. Ambillah. Terima kasih,